Hello, hai, apa khabar? Oh. sorry, ada tetamu tak diundang hari ni. Dia kacau I. Okay. By the way, hello, apa khabar semua hari ni? I live kat rumah sebab okay lah, sebab I think sebab kita punya tetamu Hamidah dia ada meeting petang, so we push to malam. So hari ni siapa yang dah masuk? Cik hi dulu. Okay, kita nak beritahu yang topik our sharing for today, our skin ingredient. Maaf ya, skin ingredient topik kita hari ni ialah mengenai non-comedogenic, whether is it good for your skin ataupun tak. So I'm sure ramai orang perasan dekat kalau diorang beli skincare kan, dekat pharmacy, drugstores and everything. Banyak produk-produk bila diorang letak kat packaging labeling dia tu, dia akan letak situ some produk lah, tak semua, dia letak situ non-comedogenic. So do you guys know what is non-comedogenic tu apa? Apa fungsi dia? Kenapa dia panggil non? Is it apa barang yang dalam tu yang tak mengandungi? Maknanya non-comedogenic, apa pula yang comedogenicnya, apa bahannya pula kan? So kita ada Hamidah untuk explain hari ni. So Hamidah, hi. Okay, hai Kak Alia, hai semua. So, hari ni topik kita adalah non-comedogenic lah. Jadinya, nak mula dah Kak? Okay, so. Sekejap. Hamidah ni macam explain. Oh ya? Hamidah boleh explain maybe boleh kenalkan diri. Okay. Jadi siapa, you punya background. Okay, hai, saya Hamidah. Sebelum ni pun saya pernah kenalkan saya daripada sebelum ni saya belajar in chemical and saya sekarang ni which is majoring in biopharmaceutical dan sekarang ni saya bekerja as a chemist lah. Jadi sedikit sebanyak lah tentang diri saya. So Hamidah memang quite interested on macam ingredients skincare tu memang betul, insyaAllah. Explain all this. Kenapa, apa bahan-bahan dalam skincare tu, is it good or not? So she's Ya, betul. Okay, sebelum tu kita tunggu sekejap bagi ramai sikit masuk. Hai, siapa yang dah masuk? Bibi boleh cakap, boleh say hi, hello. Sekejap, kita tunggu ramai sikit masuk. Bibi, siapa yang dah masuk, just comment hi. Hello. Sebab I'm sure macam banyak produk, kalau Alia pergi kat pharmacy pun, even Alia pun perasan banyak produk-produk yang macam ni lah. Selain daripada SLS and paraben free, dia pun letak kat dia punya packaging tu non-comedogenic kan. So itulah non-comedogenic tu apa, dia tak explain pun what is it. You have to Google and find out what is comedogenic tu apa kan. So I think banyak orang tak well aware pasal non-comedogenic tu apa and apa bahan-bahan non-comedogenic tu. Panjang, cakap pun dah terbelit kan Kadang-kadang kita pergi dekat pharmacy ke, kita pergi kat drugstore ke, kita tengok macam highlight dia paraben free, SLS free, non-comedogenic punya ingredients semua. Ini dia rasa macam wow, produk ni is good. Produk ni sangat baik apa semua. Tapi kita main grab je, tak check apa ingredient kat belakang. Sebenarnya ada benda yang kita boleh consider dia as sebagai pencuci muka ke ataupun pelembab yang baik ke apa, tapi berdasarkan juga kita punya keadaan kulit kita macam mana. Betul. Dah ramai ke? Kejap, kita tunggu. Budak kecil ni, sibuk pula dia. Janganlah tekan-tekan, jangan kacau mami. Dia pun excited. Dia pun nak masuk live. Hari tu buat TikTok dengan dia. Okay, sekejap. Kita tunggu bagi ramai sikit. Okay. Okay, maybe Mida boleh start je lah. Boleh explain what is comedogenic and non-comedogenic. Okay, basically comedogenic ni dia datang daripada perkataan komodon. Komodon tu kat kulit kita yang ada
orang cakap apa, sebarang pori-pori yang tersumbat dan dia akan jadi macam balm kat kita punya kulit tu kan. Jadi itulah komodon. Jadi komodogenik ni adalah bahan yang di mana boleh menyebabkan ataupun bahan yang boleh menyumbat ataupun yang membuatkan kita punya pori-pori muka, kita punya kat folikel tu tersumbat. Sebelum ni kalau kata bukan disebabkan bahan-bahan kimia yang kita pakai ataupun bahan-bahan yang kita beli, maksudnya pencuci muka ataupun pelembab muka ke atau sunscreen ke apa ke yang kita pakai, mungkin dia boleh menyumbatkan kulit kita, tapi pada masa sama secara semula jadinya kulit kita sendiri pun memang akan tersumbat dengan kita punya kulit sel mati, dengan kita punya kekotoran. Kekotoran tu sebab kita kan environment kita tak sebersih yang kita bayangkan. Jadi mungkin ada orang kata apa, partikel-partikel yang halus tu yang dah clog kulit kita, tapi kita tak nampak, dia rasa macam okey je macam tu. Tapi benda-benda macam tu juga yang membuatkan kulit kita secara tak langsungnya dah boleh clog kulit kita. Jadi dalam usaha kita untuk mengelakkan ataupun mengurangkan kadar kesumbatan dekat dalam kulit kita tu, kita akan cari bahan-bahan ingredient yang kurang ataupun yang tak ada mengandungi bahan-bahan yang boleh menyumbat kita punya pori-pori. Jadi itulah yang dikatakan non-kodomogenik, yang di mana bahan tu bebas daripada menutupi kita punya liang-liang dekat kita punya liang-liang muka kita. Jadi itulah non-kodomogenik. Okay, so maknanya non-komodogenik tu ialah basically ingredients dalam skincare yang boleh sumbatkan you punya pori-pori. But regardless kalau kita guna produk tu pun, actually kita punya natural skin ni pun dah ada natural oil, environment kita guna sabuk itu pun dah actually boleh clogkan kita punya. Betul. So to avoid lagi tersumbat, kita try to avoid skincare yang ada non-komodogenik ni lah. Tapi Mida boleh explain tak apa bahan yang dalam skincare which we have to avoid, yang non-komodogenik tu? Apa komodogenik and also apa tu non-komodogenik? Okay, bahan-bahan dia terlalu banyak lah untuk saya katakan, tapi apa yang saya boleh bagi secara secara general lah untuk kita elakkan komodogenik, dan juga kita kena cari apa barang non-komodogenik ni juga adalah material bahan kimia yang tidak mengandungi unsur-unsur yang yang ada mineral oil. Contohnya komodogenik punya barang ataupun komodogenik punya ingredient yang ada mineral oil, dia memang akan komodogenik. Sebab komodogenik punya bahan ni dia ada level daripada 0 sampai ke level 5. Level 5 tu macam kata, ini indicator lah, selalunya kita gunakan as indicator untuk kita sukat dia punya kadar dia untuk sumbat dalam kita punya pori. Ya macam tu. Kadar dia tinggi ke tak dia, kesumbatan dia tu. Jadinya kita kena bijaklah untuk memilih apa-apa saja skincare kita supaya tak ada orang cakap bahan-bahan ni. Contohnya bahan yang boleh clog kulit kita, contohnya macam saya sebut tadi lah, mineral oil. Mineral oil ni selalunya dihasilkan melalui petroleum punya base lah. Petroleum punya base ni contohnya kalau kita perasan dekat belakang botol ataupun packaging tu, dia akan ada yang macam parafinum liquidum macam tu. Jadi itu adalah mineral oil. Itu tak sangatlah, yang itu dihasilkan melalui proses daripada dia dihasilkan melalui proses petroleum. Jadi masa kita nak nak suling petroleum tu supaya dia lagi bagus, akan ada dia punya byproduct kan, produk sampingan dia. Jadi waktu tu lah kita akan extract dia and ambil dia, kita akan suling lagi sampai boleh jadi tahap kosmetik. Itu yang digunakan sebab selalunya orang guna dia sebab murah. Itu sebab tu kita guna mineral oil daripada kita guna essential oil. Macam tu. Tapi ada juga orang guna essential oil kan? Essential oil dia lain. Essential oil tak sekomodogenik mineral oil. Mineral oil dia lain, essential oil dia lain. Sebab masing-masing dia punya derivatif dia tu lain. Maksudnya orang kata cara penghasilan dia, cara pembuatan untuk kita extract oil tu dia lain. Jadi kadar dia untuk
tersumbat dalam pori kita pun berbeza-beza lah sebab dia mempunyai kadar ketumpatan liquid yang berbeza-beza. Oh, dia punya kadar Hmm, dia punya tu berbeza-beza. betul. So macam tadi Lala cakap lah, maknanya you have to try to avoid skincare yang ada mineral oil. Tapi usually diorang tak letak dalam packaging tu mineral oil kan. So macam Tak, dia akan letak macam saya cakap tadi lah. Dia akan letak nama-nama yang kita rasa macam ni macam bagus ni macam tak ni. Macam tu. Tapi selalunya kalau yang mineral oil ni dia akan dihasilkan melalui proses yang saya cakap tadi lah, proses melalui petroleum, derivative from petroleum punya base. Base dia adalah petroleum. contohnya macam apa Mida kata tu oil clog pores kan. Contoh macam kalau face oil yang macam rose hip oil tu, what do you think? Rose hip oil. Grapeseed Rose oil. hip oil tu, grapeseed oil, itu semua adalah di bawah apa? Sorry tak dengar. Argan oil. Adakah Argan oil. Okay. Yang kalau macam grapeseed oil, neem oil, itu semua bawah dikategorikan bawah essential oil. Essential oil ni kita derive dia daripada plant base. Dia berlainan daripada yang tadi kita cakap, dia daripada petroleum base. Sebab petroleum base ni dia lebih mudah untuk kita, bukan lebih mudah lah, makna kata dekat pasaran dia harga lebih murah sebab dia dihasilkan secara skala besar-besaran. Jadi dia lebih murah dan tapi dia serve properties yang sama, yang di mana dia untuk melembabkan, untuk orang kata apa, untuk bagi dia glide smoothly dekat kita punya skin, macam tu. Dia cuba untuk menggantikan essential oil ni dengan memasukkan mineral oil dalam kita punya produk untuk menghasilkan produk yang lebih murah dan boleh kita belilah macam tu. Sebab kalau essential oil ni dia mahal lagi. Essential oil memang a bit expensive kan. Ya, betul. Sebab dia punya cara, cara untuk kita panggil cara sintesis dia tu lain, berbeza, tak sama macam cara kita buat untuk petroleum punya base. Cara buat sintesis? Contoh. Sintesis. Sintesis tu makna kata untuk kita menghasilkan. Contohnya bahan A campur bahan B, kita dapat grapeseed oil. Jadi proses yang kita campur A, campur B tu adalah kita panggil sintesis. Cuma bahasa je tu je. Dia punya term tu kan, kita sintesiskan dia tu, makna kata kita buat dia lah. Atau fotosintesis je. Fotosintesis, yelah. Lebih kurang lah fotosintesis tu proses untuk pendapatan cahaya. Basically sintesis tu proses lah sebenarnya. Proses lah. Okay, lepas tu kan Mida macam Mila kata basically benda bahan-bahan yang boleh clog pores ni ialah yang those derived from mineral oil kan. So contohnya macam Ala pergi dekat pharmacy, pergi drugstore kan, so Ala beli produk tapi dia tak cakap pun dia ni comedogenic ke non-comedogenic, sebab ada certain yang non-comedogenic je dia akan label kan. So maknanya bahan tu memang tak ada mineral oil lah. But kalau I nak cari yang tak ada untuk brand tu, maknanya brand tu, I tak nak beli brand yang lagi satu, sebab brand yang lagi satu tu mungkin dia ada non-commercial, tapi I tak nak beli brand tu, I nak beli brand. So how I supposed to know based on the ingredients tu? Maknanya kan ni ada list of ingredients kan, so ada tak, maybe you boleh macam highlight what are the ingredients yang comedogenic dan non-comedogenic, so orang kat luar sana boleh tahu okay apa that they have to avoid ke kan. Okay. So generally kita nak tahulah apa petua untuk pilih dekat belakang tu. Dia ni ada orang cakap apa, ada bahan yang boleh clog ke, ada bahan yang tak boleh clog kan. Okay, pertama sekali check adakah dia ada saya tak boleh nak cakap panjang tak. Contohnya lanolin. Kalau cari lanolin.
lanolin. Lanolin dan juga dia punya seangkatan dengannya lah. Selalunya dia tak akan sebut lanolin je, dia akan sebut lanolin myristate ke, lanolin glycol ke apa ke, tapi asalkan dia derivatif ataupun dia dilahirkan dari keluarga yang sama iaitu lanolin, dia adalah antara bahan yang boleh clog lah. Tapi sebenarnya lanolin ni tak jahat. Cumanya kalau anda mempunyai skin yang anda mempunyai kulit yang orang kata apa berminyak ataupun combination dan juga acne prone skin, mungkin ini antara bahan yang anda nak elakkan lah untuk dalam skincare anda. Kalau kata mungkin dia ada dekat dalam face wash, mungkin okey lah tahap untuk kita, sebab face wash ni kita basuh sekejap je, lepas kita akan wash off. Okey. Tapi kalau untuk moisturizer ataupun untuk serum, ni saya nasihatkan kalau ada lanolin untuk orang yang kulit berminyak, kulit yang orang kata apa, kulit yang ada combination, saya nasihatkan supaya elakkan lah. Ataupun kalau ada pun dia dekat yang dah bottom punya ingredient, that will be fine lah. Sama macam nombor dua, betul. Nombor dua adalah dimeticon. Dimeticon ni adalah sejenis Okay, first tadi is kalau nampak lanolin, lanolin. Try to avoid lah. Lanolin, lanolin. Ya, betul, lanolin. Okay. Okay. Ya. Kedua. Okay. Kita ada soalan. Tunggu kejap nombor dua tu, kita ada soalan. Zanzia nak tanya kalau pakai moisturizer yang ada komodogenik, yang ada bahan yang komodogenik, lepas tu pakai cleanser yang ada salicylic acid, ada masalah ke? Sebab dia akan unclog pores tu juga kan? Yes, macam mana saya nak cakap. Kalau kata kita pakai moisturizer tu, saya nak tanya moisturizer tu gel base ke, water base ke, cream base, dan juga apa awak punya skin condition. Sebab apa, macam saya cakap tadi lah, certain ingredient ni dia bukannya comodogenik. Comodogenik ni tak adalah saya cakap dia jahat sangat, tak. Cumanya saya cakap kalau kulit kita tu mempunyai skin type yang tak sesuai, jadi cuba elakkanlah untuk memilih bahan-bahan yang ada comodogenik punya ingredient ni. Tapi macam awak cakap tadi, salicylic acid apa semua tu, kita kena faham lah moisturizer ni apa function dia. Function dia adalah untuk kita moisturizekan kulit kita, dan selalunya comodogenik punya agent ni dia adalah untuk mattifying kita, ataupun kita panggil untuk membuatkan kulit kita tu nampak macam sama sekata je. Sebab tu dia akan, kalau kata kita biar lama, tu yang dia akan clog. Dan kalau kita tak gunakan pencuci muka yang baik ataupun pencuci muka yang mampu untuk buang segala kekotoran ataupun bahan-bahan yang tersimpan di dalam pori kita, yang itu yang akan membuatkan kita punya kulit akan clog dan tumbuhlah jerawat. Yang Hanif tanya tadi tu, dia kata dia pakai moisturizer yang ada komodogenik tu, dia kata dia pakai moisturizer jenis lotion ataupun cream. And then kulit dia jenis kulit combination. Maknanya dry and also oily. Okay. Kalau ni ada salicylic acid. Salicylic acid. Okay. Kalau dia mempunyai pencuci muka yang baik dan dia yakin dengan dengan pencuci muka dia mampu menyingkirkan segala dia punya sebab benda ni kita tak nampak tau. Cuma kita boleh tahu ada jerawat, tak ada jerawat, ataupun jerawat tu memang akan ada lah setiap 28 hari. Kita tahu kulit kita akan bertukar kan, sebab satu rotation, satu persinggungan kulit ada berapa hari. Jadi apa yang saya boleh nasihatkan, mungkin boleh tambah orang kata guna double cleansing punya method lah, supaya yang pertama tu kita take off any orang kata lebihan minyak ataupun apa-apa yang tersumbat dalam pori kita melalui minyak ke apa ke, kita akan tarik melalui double face cleansing lah selalunya. Jadi saya rasa kalau untuk guna pencuci muka yang ada salicylic acid ke apa ke, itu membantu. Tapi pada masa yang sama awak kena tahulah awak punya bahan tu boleh disingkirkan melalui pencuci muka sahaja, ataupun awak perlu ada lagi skincare yang lain lah untuk tarik segala benda-benda macam tu. Sorry. Okay, cukup ke perlu ke double cleansing dia kata. So maknanya whether is it, so maknanya it depends on skin type. Betul. Hanif tanya juga, cukup ke just a cleanser je? Should dia buat double cleansing? Banyak pula soalan. If oil yang kita double cleansing
Tapi for me, I think double cleansing tu if kalau pakai makeup, for me, my personal opinion, kalau I rasa orang tu dia just tak pakai makeup tebal, atau dia ada oily skin, just the normal cleanser yang ada salicylic acid or glycolic acid should be good enough untuk unclogkan whatever dirt dekat your punya skin. Cuma itu yang pakai makeup tebal tu, sebab kalau makeup pun even kalau you pakai primer kan dia ada that seal tu kan. So primer paling tinggi ada Dimeticon. Itu yang boleh clog the pore. Sebab dia sebab primer ni function dia adalah untuk dia mattifying kan kita punya kulit. Jadi segala agent yang komodogenik semua dekat situ. Sebab dia nak sama ratakan kita punya kulit, tak ada yang lopong-lopong. Sebab primer kan dia nak buat kulit kita macam matte, tak ada longgang. Nampak pori semua kita hilang. Ya, betul. Tak nampak langsung. Kalau check dekat bahagian belakang tu, saya yakin yang banyak daripada silikon base dan banyak juga orang kata apa yang untuk jadikan kita punya kulit tu lebih sekatalah. Jadi itu lebih banyak komodogenik punya. Nak tanya, Dimeticon dengan silikon, is it the same? Ya, dia adalah silikon tu kira family lah. Dimeticon tu bawah dia, bawah dia. Adik dia, maknanya dia pokok dia macam abang dia. Macam alkohol lah, macam kita sembang alkohol kan, ada alkohol, ada bad alkohol, ada good alkohol. So good alkohol apa, bad alkohol tu apa, macam itulah. Faham. Okay, so tadi first is lanolin, ingredients yang you should try to avoid. Ingredients yang kedua is Dimeticon lah tadi saya sebut. Okay, Dimeticon. So try to avoid ingredients yang ada Dimeticon kalau orang yang kulit oily lah. Kan? Betul. Try to avoid Dimeticon. Tapi I tengok dekat okay. Tapi kalau Dimeticon tu dia dekat bawah-bawah. Dekat bawah-bawah, okay. Kalau macam saya cakap yang minggu lepas, kalau dia bukanlah tersenarai dalam top 5 ingredient dalam sesuatu produk, concentration dia dan juga kadar inclusion dia dalam produk tersebut tidaklah tinggi dan tidaklah boleh membawa kesan yang begitu ketara lah berbanding 5 benda utama yang dalam produk list tu. Sebabnya dalam kita dalam untuk sesuatu produk tu, untuk dia labelkan dia punya apa bahan yang ada dalam sesuatu produk, dia akan ikut keturutan berapa banyak persen dia dalam produk tersebut. Jadi kalau kata top 5 tu, selalunya bila yang dah kelima tu lah, contohnya lah yang kelima tu dia letak niacinamide. Mungkin niacinamide takkan lebih daripada 5%. Mungkin kat dalam tu ada 4%. Jadi lepas tu mungkin about 0.1, about 0.2. Jadi kalau kat bawah-bawah tu lagilah sikit. Sikit lah. Okay. Patut ada soalan tanya. Ada Amila tanya, if oil yang kita consume orally, contoh macam VCO, virgin coconut oil, boleh trigger jerawat ke? Okay, sebenarnya apa yang kita makan tak ada kaitan dengan dekat muka kita. Cumanya apa yang saya boleh cakap yang kaitan dengan kat muka ni, kalau kata kita nak makan benda tu macam directly impact on our skin, terus jadi jerawat kat muka, tak ada. Itu tak ada. There is no such thing. Tak ada pun yang research lagi yang mengatakan awak makan ni terus akan naik jerawat esoknya. Tak ada. Setakat ni saya berdasarkan paper-paper yang saya baca dan saya kajilah, tak ada lagi yang orang kata apa, bahan-bahan tersebut boleh meningkatkan tumbuhnya jerawat tu. Sebab yang based on paper saya baca pada 1984, diet yang kita makan tu tak dia lambat kan, maksudnya research tu dah dibuat sebelum ni. Dia tak ada benda yang orang cakap apa, maksudnya dari segi pemakanan yang boleh directly effect dekat kita punya kulit yang menyebabkan dia naik jerawat. Tapi ada juga dia mungkin dari segi kita punya hygiene. Sebab ada juga orang yang ada faktor-faktor lain. Kalau orang yang kulit oily ataupun memang ada some people juga, dia kata dia rasa macam bila dia every time dia makan
makanan yang berminyak, oily macam mi goreng ke benda-benda yang oily food, dia akan trigger jerawat. I don't know whether it's benda yang you makan Jerawat, orally. But I don't know whether itu hanyalah itu hanyalah mitos lah benda tu basically. Apa? That is basically a mitos lah. Maknanya itu hanyalah mitos mata-mata. Sebab you bila betul. Sebab ada orang tanya. Nur Elifah tanya, tapi kenapa lepas saya makan makanan macam seafood, kulit saya merengsa dan start naik jerawat? Tu could be allergic tu. I think that should be an allergic. Kalau macam ni, macam ni kan, kalau makan seafood and then kulit rasa gatal semua everything tu, itu adalah allergic. Bukan kaitan, bukan ada kaitan dengan orang cakap apa, you pakai produk tu and then produk tu ada benda tu and then you makan and then benda tu boleh naik. Benda tu adalah allergic. Bukan, itu adalah physically you tak boleh tolerate dengan seafood. Sebab seafood ada heparin kan. So you tak boleh tolerate dengan benda tu. Jadi that's why lah kulit you rasa gatal. Setengah orang akan naik macam bintak-bintak dekat badan dia. Itu adalah salah satu tanda yang allergic reaction dah berlaku dekat dalam badan you. Jadi mana kata dekat sini you tak boleh makan seafood ataupun any lah. Kadang-kadang contoh macam saya sendiri, saya tak boleh makan peanut, iaitu kacang tanah. Saya tak boleh makan benda tu. Nanti satu badan saya akan gatal-gatal. Jadi semua orang ada allergic dia. Cumanya apa yang complementary dengan allergic you, you kena tahu benda tu. Contohnya you gatal dengan seafood, tapi ada satu bahan yang satu lagi yang membuatkan benda tu jadi triggered you punya gatal. Jadi you kena discover lah apa yang you gatal tu. Everyone is born unique kan. Semua orang born unique. You need to know you punya skin condition you apa yang boleh trigger ni, apa yang bila you makan. Sometimes ada setengah orang bila dia pakai dia trigger, ada setengah orang pula bila dia makan juga boleh trigger kan. So you need to know, you kena play and error sebenarnya. Try and error. Play and error. Ya betul. Contohnya satu lagi orang selalu cakap kalau makan coklat akan naik jerawat. Makan coklat naik jerawat, makan peanut naik jerawat. Sebenarnya bukan salah makanan tu sebenarnya. Kadang-kadang kita waktu kita tengah orang cakap apa, tengah berjerawat ataupun tengah breakout lah kita katakan, saya nasihatkan kurangkan pengambilan makanan yang melibatkan dairy ataupun yang melibatkan susu. Sebab waktu tu kita punya orang kata apa, dalam susu dia ada microflora dia sendiri. Maksud microflora ni adalah organism-organism kat dalam tu pun ada yang baik untuk sihat tubuh badan lah. Cumanya benda-benda tu juga boleh trigger kita punya skin. Jadi benda-benda tu sebenarnya, tapi kalau koko, iaitu coklat tu sendiri, koko tu baik. Koko tu lagi baik untuk kulit sebenarnya. Dia boleh food. It's not milk chocolate, it's dark chocolate kan? Koko. Yeah, dark chocolate is good. Ya, betul. Milk chocolate. Betul. Capri dia sekarang ni adalah milk. Tapi kakak tak suka dark chocolate. Dia pahit. Ya. Selalu yang tak sedap tu yang baik. Itulah kalau tak semua orang makan coklat, semua sedap, dark coklat tu sedap, semua makan, semua kulit cantik kan. Betul. Lepas tu ni Elifah tanya, betul anak saya pun kalau salah minum susu pun kulit dia naik eczema. I think eczema ni pun dia boleh trigger. Some people, orang eczema dia ada benda yang trigger macam habuk. Dia boleh trigger dia punya rashes juga. Food, telur, some people tak boleh makan telur, dia kena naik eczema. So you need to really discover formula. Okay, so tadi is lanolin, kedua is dimethicone. Try to avoid these these are comedogenic ingredients, lanolin, dimethicone. Yang ketiga? Dan yang ketiga adalah ini yang paling senang lah untuk kita trace dekat, dan paling senang nak trace dan selalu jumpa dekat belakang ingredient adalah isopropyl ester. Panjang sikit nama dia. Isopropyl ester. Kalau ester saja? Ke dia memang Selalunya isopropyl ester ni dia satu, orang cakap apa? Dia satu family yang besar dan dia ada banyak lagi bawah-bawah dia. Contohnya isopropyl acetate, isopropyl stearate. Dia banyak lagi. Selalunya kalau macam saya sendirilah, saya pun tak boleh nak ingat, banyak sangat long list dia punya. Sebenarnya ada beratus list yang boleh menyebabkan komodogenik ni, banyak.
dalam paper banyak. Banyak. Cumanya yang orang kata apa, yang selalunya digunakan dalam kosmetik, selalunya digunakan dalam skincare, yang saya sebutkan tadi lah. Cumanya untuk kita nak scan satu-satu ni, kita manusia biasa mana boleh ingat banyak sangat. Betul. Saya akan cuba scan based on dia punya depan. Contohnya isopropyl, dia punya polimer dia apa. And then kat belakang dia adalah akan berakhir dengan tate. Maksudnya golongan acetate punya FMD. Dia akan 88 kat belakang. Contohnya isopropyl benzoate, isopropyl propionate, dia 888 kat belakang tu. So, Jadi itu maknanya tips. anything yang ada ISO something, ada 88 kat belakang tu, that one. Itu semua di bawah kategori isopropyl ester. Okay, faham. Okay, that one try to avoid. And ada lagi yang keempat ke? Yang keempat, itulah yang paling banyak sekali. Yang itu selalunya digunakan dekat belakang list ingredient lah. Betul. Tapi kita kan tahu juga ada juga yang baik. Oh, ada yang baik? Ada juga. Essential oil is baik juga. Essential oil adalah bahan yang kita nampak dia oil, tapi sebenarnya adalah oil yang baik untuk kulit. Dia takkan tinggal sedu. Tapi Mida, ada juga orang walaupun essential oil is a good oil, tapi dia juga adalah, ada setengah orang tak boleh tolerate with essential oil. Ada setengah orang pula dia sensitif skin dia dengan essential oil sebab dia rasa too strong. Macam saya cakap lah, essential oil ni pun dia banyak grade. Dia sebab kita kena kenal setiap satu essential oil ni apa function dia. Contohnya macam neem oil, neem, N-E-E-M. Neem oil ni kadang-kadang certain people dia tak boleh tolerate sebab dia macam agak, orang kata apa, dia agak tajam dekat kulit kan, macam tu. Tapi dia mungkin boleh switch ke grapeseed oil. Instead of you guna neem oil, you boleh shift to another alternative yang lain, itu grapeseed oil. Sebab neem oil ni dia sangat bagus, especially yang tengah breakout teruk-teruk tu. Sebab dia ada memang properties dia sangat baik, memang dah di research bertahun-tahun, berdekat-dekat. Neem ni dia punya daun tu, ekstrak daun dia tu boleh membunuh bakteria-bakteria yang sedang rancak dekat kita punya kawasan yang infected area tu lah, kawasan yang ada jejas tu. One of the good ingredients for acne. Betul. Selalunya beberapa bahan ni dia hanya boleh antibakteria, tapi kalau untuk neem ni dia boleh orang kata apa, solve 3 isu, iaitu bakteria, fungus dan juga satu lagi fungus tu fungi lah kan. Antibakteria dan juga antifungus. Maksudnya fungus pun yang jerawat, orang kata apa, jerawat fungus kan yang selalu ada kat bawah. Saluran fungi ini. Iaitu dia ada properties tu. Dia boleh kill all that. So macam saya cakap lah, selalunya neem oil ni digunakan untuk orang yang betul-betul ada heavily punya jerawat lah. Severe masalah jerawat lah. Okay. Dia depends on our skin punya toleration. Ada orang macam skeptical bila dengar macam I ada jerawat, why should I pakai benda yang ada oil juga? Muka I dah quite oily kan? Muka I dah cukup oil lah, tapi why should I get this oil, grapeseed oil, neem oil semua ni kan? Tak clog kan lagi ke? What do you think? Okay, mungkin kalau macam contoh lah orang tak nak go for oil, mungkin boleh pergi kepada balm, benda yang lebih kata apa, balm, cleansing balm. Contohnya orang kata setengah sebab cleansing oil ni tak semua orang boleh guna cleansing oil, tak semua orang sesuai dengan cleansing oil. Sebab macam saya cakap lah, setiap kulit berbeza-beza dia punya, orang kata apa, dia punya sifat, dia punya, sebab setiap orang lain-lain, tak sama. Dan setiap bahan-bahan ingredient dekat dalam sesuatu kosmetik tu pun berbeza-beza dia punya ragam. Jadi macam saya cakap tadi, kalau yang oil tu dia rasa banyak oil kat muka dia, sebenarnya dia kena tahu kulit dia tu sedang kering. Sebenarnya di bawah epidermis itu sangat kering. Jadi dia kena pakailah benda-benda yang hydrating dan juga yang mempunyai humectant dan surfactant yang baik. Contohnya hyaluronic acid lah. Jadi itu bukan tanda yang dia dah oil, dia tak nak pakai apa-apa kat muka dia. No. Itu sebenarnya kulit dia dekat bawah tu lagi kering. So dia kena tahu apa kulit dia nak. Sebab lagi pun oil dengan oil dia absorb very good kan? Oil dengan oil and water with water. So maknanya walaupun bila kulit you berminyak, you should actually get
ingredients yang oil, yang good oil, so dia boleh tarik keluar you punya Ya, betul. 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 Contohnya macam salicylic acid is also oil punya soluble kan, so sebab tu salicylic betul. acid is very good untuk tarik kotoran. Maknanya bila you ada oily skin, kulit you dah clog, salicylic acid is very good untuk tangkap and sedut and bawa Capture keluar all the bad oils, buang dia. kan. Betul. So you need to know lah, maknanya benda yang kata muka I dah oily tak perlu pakai oil kot, so you really need to know. Baru nak tanya kalau orang jenis kulit oily boleh pakai ke? Dah jawab dah soalan tadi kan. Betul lah. Oily Boleh, skin, cuma kita kena tahu. Ya, you kena tahu. Kita tahu oil tu jenis mineral ke atau jenis apa? Amira Sufian tanya, so product that has comedogenic ingredients is bad, not good for our skin lah ya. Okay. So untuk jawab soalan ni, back to square one, iaitu kita kena tahu kulit kita tu jenis apa. Kalau contoh kita dah tahu kulit kita ni jenis orang kata jenis yang senang mudah untuk breakout ataupun kita panggil acne prone skin. Jadi cuba elakkanlah untuk ambil untuk beli produk-produk yang ada yang macam 4 ingredient yang saya cakap tadi itulah, cuba elakkan. Kalau ada pun mungkin dekat bawah-bawah lah, sebab function dia macam saya cakap tadi, dia adalah untuk mattifykan kulit kita, iaitu untuk orang kata apa, nampak macam kering, tapi sebenarnya dia clog benda lah tu, jadi kita tak nampak lah benda tu, maksudnya tak nampak lah pori kita tu. Jadi nak kata comedogenic is bad, sebenarnya tak. Kalau untuk dry skin kita perlukan bahan-bahan ni, contohnya shea butter. Shea butter is a very good untuk dry skin, tapi untuk those yang acne prone skin, untuk oily skin, kita memang sangat orang kata apa, tak digalakkan lah untuk beli barang ingredient yang ada shea butter. You dah tahu kulit you yang ada pores besar-besar, you ada oily skin, so kita tak galakkan untuk you guna shea butter. Dia depends on what type of your skin condition. So Betul. at the end What of is the your day, non-comedogenic ke comedogenic ingredients ni, at the end of the day dia kena tanya balik skin kita ni macam mana. So you need to know you punya skin type you apa. Skin type you oily, try to avoid. Tapi actually try to avoid. Tapi ada cakap dengan Hamidah, kalau orang tu pakai juga sebenarnya boleh saja kan. Kalau orang tu nak pakai juga, orang tu ada oily skin tapi dia nak pakai juga produk comedogenic. Tapi yang penting dia kena, cara cucian wajah dia tu kena betul. Maknanya janganlah tidur ke, if you double cleanse, maknanya you double cleanse, you pakai a good cleanser yang boleh unclogkan you punya tu, shouldn't be a problem kot kan? Ya, betul. Macam saya cakap tadi lah, sebenarnya comedogenic agent ni ataupun comedogenic punya ingredient ni, dia serve its purpose. Maksudnya dia memberi khidmat dia kepada kehendak apa yang kita nak. Contohnya kalau kita include lanolin tu dalam kita punya skincare ataupun kita selalunya chemist bila dia buat formulation, dia akan pertimbangkan segala jenis orang cakap probability yang ataupun certainty yang kita nak achieve. Contohnya kita nak hasilkan produk yang untuk cream base tapi yang orang kata apa, yang bukan finishing dia tu oily ataupun nampak macam glowing sangat ke apa ke, so dia akan letaklah bahan yang untuk mattify ni. Jadi bahan-bahan mattify ni kadang-kadang bahan ni adalah comedogenic. Macam saya cakap tadi, itulah function, itulah fungsi kenapa bahan tersebut dimasukkan ke dalam ingredient tersebut. Bukan kita tengok ingredient tu, satu-satunya ingredient tu dia ada, kita judge dia terus dia adalah satu skincare yang tak baik. Tak. Kita tengok as a whole, apa function dia, apa ingredient dia, dan kat mana kedudukan dia, macam tu. So at the end of the day, you need to know there's no such thing as bad. Maknanya non-comedogenic tu taklah semestinya dia ni tak boleh digunakan langsung, dia ni jahat. You should totally avoid non-comedogenic ingredients. If you have dry skin, comedogenic ingredients ni memang actually very good kan for your skin kan, sebab dia complement kan. Ya, betul. Sebab kalau nak kata ingredient yang perfect, yang tak ada flaws, there's no such thing. Even benda yang baik-baik pun, contohnya vitamin C tu pun ada benda yang tak baik dia.
Contohnya dia cepat oxidize. So ada je benda yang tak baiknya. Jadi apa-apa ingredient yang kita nak, orang kata apa, nak judge benda tu baik ke tak baik kat dalam sesuatu produk tu, you tak boleh tengok benda tu ada je terus tak baik. Tapi of course lah, macam saya cakap tadi, kalau kata you dah tahu benda tu tak okay, and then benda tu pula duduk dalam top 5 ingredient yang dekat produk you nak beli tu, so you dah tahu tak okay, you janganlah beli. You belilah produk yang you tahu okay, benda tu duduk kat, contoh you tahulah benda tu tak okay tapi duduk kat bawah, it's okay lah, it doesn't orang cakap apa, dia tak akan memberi impak yang maksimal lah dekat kita punya kulit. Hai Shira. Okay. Hai Oda, kawan. So panggil, dah pecah dah rahsia orang panggil Hamidah Oda. Pasti kita panggil Hamidah Oda. Okay, Latif tanya, yang oil ni ada banyak jenis kan? Sebab adakah ikut bergantung pada kulit wajah kita atau okay untuk semua sesuai? Yang oil ni ada banyak jenis kan, macam tadi grapeseed oil, argan oil. Adakah ia bergantung pada kulit wajah kita atau okay untuk semua sesuai? Macam saya cakap tadi lah, setiap oil ni dia ada classification dia sendiri. Contohnya macam saya kata tadi, kalau mineral oil ni dia lazimnya kita derive dia daripada petroleum base. Contoh kalau essential oil, lazimnya kita derive dia. Derive ni makna kata kita hasilkan dia ataupun kita ambil dia, kita extract dia. Dan selalunya kalau untuk essential oil ni kita extract daripada tumbuh-tumbuhan, bunga, contohnya sunflower seed, grape seed. Ini semua adalah ingredient-ingredient yang baik lah untuk kulit, oil yang baik untuk kulit. Jadi nak tahu benda tu baik tak baik, kita tengok apa jenis oil tu sendiri, apa dia di-extract melalui bahan apa. Kalau kata dia daripada petroleum base, jadi tidak digalakkan lah untuk letak dekat muka sangat, sebab benda tu boleh highly comedogenic. Ya, highly kalau letak sikit, kalau orang yang kulit oily tu, you try to avoid pakai comedogenic ingredients. Cari yang non-comedogenic. Tapi kalau benda tu kat bawah-bawah, shouldn't be problem lah kan. But yang penting you kena pandai formula. I think the key takeaway from this life, I think non-comedogenic or comedogenic is totally depends on your skin type you apa. Betul. Tapi kalau you nak pakai juga, yang penting kalau you nak pakai juga boleh, but you kena make sure that you cuci muka dengan betul. I mean the way you cleanse your face tu, buatlah double cleansing. Kalau buat sekali cucian you rasa macam still tak puas hati, rasa macam tak cuci dengan betul, buat double cleansing untuk you betul-betul confident. Yang memang tak ada barang lebihan makeup ataupun you punya sunscreen. Usually sunscreen pun dia kebanyakannya sunscreen I perasan memang akan clog kan? Ya, sunscreen. Betul. Sebab sunscreen ni dia especially lah yang physical sunscreen, dia memang akan tinggal residue yang itu yang akan clog. Jadi in a way macam kita nak make sure dia betul-betul tak ada dekat kita ni kulit, ataupun orang kata apa, kita buang dia dengan baik. Mungkin setiap orang double cleansing yang dimaksudkan ni tak sama. Contoh orang A dia boleh double cleansing menggunakan oil cleanser dan juga cleanser yang biasa. Orang B ni pula dia mungkin tak boleh dengan oil cleanser, jadi dia bertukar kepada milk cleanser. Sebab milk pun tapi milk yang dah orang cakap apa, dah dimodifiedkan dia punya chemical properties dia, physical properties dia pun dia boleh go to milk cleanser. And sometimes milk cleanser pun tak boleh, dia boleh go for balm punya type. Which is lebih, orang kata apa, lebih dia rasa dengan itu okey. Kalau kata tak okey lagi, mungkin micellar water sahaja pun dah mencukupi. It depends on the skin. Kita punya sebenarnya micellar water tu ada oil. Dia ada oil sebenarnya micellar water tu. Oil juga kan? Dia nanoteknologi punya oil yang kita tak nampak. Dia derived from coconut sebenarnya. Tapi dia orang kata apa, teknologi dia tu dah lain, dan dia punya tu pun dah, orang cakap physical properties dia pun dah lain, tak sama macam yang coconut oil yang memang totally boleh clog punya kulit. Okay, tadi line you macam stuck sekejap. Itulah. Line dia memang tak okay sekarang. Okay.
kita nak buat live ni, kita ingatkan nak buat 30 minit je, tapi kita drag juga for 45 minutes. Lama juga. Sebab nanti ramai orang tanya soalan juga. Okay, so overall basically the key takeaway from today punya live macam cakap tadi lah, it all depends. It all depends on your skin type and apa yang sesuai dengan how your skin tolerance to you. So kalau you nak pakai pun yang ingredients yang ada comedogenic, make sure you cuci muka dengan betul and try to get a good cleanser. Buat double cleansing kalau you rajin. Kalau tak, get a cleanser yang ada salicylic acid, glycolic acid macam Bluebell Skincare. Okay, so thank you so much Hamida for your live hari ni. Thank you Kak Okay, Alia. Khadijah ada tanya. Saya tak boleh guna oil cleanser, breakout kat tempat yang jarang naik jerawat, tapi cleansing balm memang sangat-sangat serasi. Betul lah. So it depends. Maknanya double cleansing ni pun it depends on you punya skin type. So banyak type of double cleansing kan. Ada semua tak boleh. Macam Lija dia kata tak boleh guna oil cleanser. So dia guna jenis balm. Lepas tu Ros Idayu tanya apa brand untuk cleansing balm? Cleansing balm apa? Cleansing balm apa? Banyak je dekat luar sana cleansing yang balm apa? kita boleh guna. Banyak jenis cleansing balm kan kat luar sana. So aku tanya Yeah. guna cleansing balm apa? Sebab I think ada Zero. I'm not sure Zero. Zero balm. Nanti Itu boleh pun yang famous. Zero balm. Ya betul. Vanilla and Co. Okay. Alright, I think that's all. Kalau tak ada soalan, kita boleh end this live. Nanti you guys kalau ada any suggestion nak Hamidah share apa lagi benda-benda yang you guys nak tahu pasal skin ingredients, maybe pasal SLS ke, paraben ke, tak sesuai ke, apa lagi topik yang menarik. So you guys boleh PM and next week kita boleh share. Okay? Nani kata thank you. Best sangat live hari ni. Banyak ilmu skincare baru tahu. Thank you Nani. Okay, so kita jumpa lagi next week. Nanti kita akan you guys kena follow IG Bluebell Skincare. Nanti kita akan buat poll, tengok you guys prefer topik apa. So nanti based on your topik tu nanti kita akan share next week hari Jumaat. So thank you so much everyone. Have a good weekend. Thank you Amida. Okay, thank you. Bye semua. Thank you for today. Bye. Okay. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.